المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Amin ya rabbal alamin. Tanpa membuang masa lagi, saya dengan penuh ta'zim menyerahkan kepada Al-Fadhil Ustaz. Falyatafaddal mashkura. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nazzala al-furqan ala 'abdihi liyakuna lil'alamina nadhira. Walladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq lidhhirahu 'ala ad-dini kullihi walau karihal kafirun. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la 'ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah usikum wa nafsi bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Qala Allah Ta'ala fil kitabihil karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, al-haqqu min rabbik fala takunanna minal mumtarin. Shadaqallahul azim. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau ayah. Yang berbahagia Puan Moderator, yang berbahagia para seniati selaku Presiden, Gubernur Iman dan seluruh para AJK-nya, seterusnya para muslimin dan muslimat yang mudah-mudahan dirahmati oleh Allah. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah. InsyaAllah pada pagi ini kita sambung pengajian kita yang berdasarkan kitab Tafsir Nurul Ihsan jilid yang ketiga, dan kita masih lagi berada pada tafsir surah An-Nur. Hari ini muka surat 127. Muka surat 127. Muka surat 127. Baris yang di bawah sekali. Muka surat 127. Baris yang di bawah sekali. Okey, muka surat 127. Baris yang di bawah sekali. Okey, firman Allah Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna. Yang bermaksud, dan hendaklah tutup mereka itu perempuan dengan tudung kepala mereka itu atas leher baju mereka itu. Yang ini kepala dan tengkuk dan dada. Baik. Jadi para muslimin dan muslimat, ayat 31 Ayat 31. Ini ayat yang panjang, kita sambung pada yang lepas. Yang lepas Allah Ta'ala memerintahkan kepada orang-orang perempuan yang beriman. Lil mu'minat, kepada orang-orang perempuan yang beriman, yaghdudna min absarihinna wa yafathna furujahunna. Dan Allah perintahkan yang pertama, orang perempuan yang beriman ni supaya menjaga pandangan. Menjaga pandangan. Kemudian yang kedua, menjaga faraj ataupun kemaluan. Yang ini tidak melakukan perbuatan zina. Kemudian wala yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Dan jangan duk tunjuk perhiasan pada badan kecuali yang zahir. Yang zahir iaitu muka dan dua tangan. Pergelangan tangan. Jadi yang tu zahir yang dibenarkan. Jadi para muslimin dan muslimat, kita dah jelaskan pada yang lepas, bila kata zahir ni, ada beberapa para alim ulama menerangkan pada kita. Di antaranya kata Imam At-Tabrani rahimahullah, kita ambil lah pandangan ni lah, pandangan
Hamka rahimahullah. Dia kata di antara yang zahir yang boleh untuk diperlihatkan, di antaranya dia kata cincin di jari, muka dan tangan. Itulah perhiasan yang nyata. Jadi termasuklah baju luar perempuan. Jadi ini antara perhiasan yang zahir yang dibenarkan. Yang penting kata almarhum Profesor Hamka rahimahullah, mereka menunjukkan yang zahir itu secara sederhana dan tidak menjolokkan mata. Itu dia. Dan kemudiannya para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, juga antara larangan yang dilarang oleh kepada para wanita, iaitu bertabarruj. Baik, tabarruj ni kalau kita lihat dalam surah Al-Ahzab ayat yang ke-33. Allah Ta'ala berfirman, A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula. Yang bermaksud, dan hendaklah kamu tetap di rumah kamu dan janganlah kamu berhias seperti orang jahiliah. Surah Al-Ahzab ayat yang ke-33. Jadi tabarruj itu ialah berhias atau pakai secara berlebih-lebihan. Hias ni make up lah. Tabarruj ni kita kata make up lah. Make up yang berlebih-lebihan. Berlebih-lebihan dan termasuk pakaian yang berlebih-lebihan. Kata Imam Asy-Syaukani rahimahullah, dia kata tabarruj adalah bila seorang wanita menampakkan sebahagian dari perhiasan dan kecantikannya yang wajib untuk ditutup. Yang ni dapat dapat menarik ataupun memancing syahwat orang lelaki-lelaki. Ini kata Imam Asy-Syaukani dalam kitabnya Fathul Qadir, muka surat 1167. Jadi nak terang pada kita para muslimin dan muslimat, ini tabarruj, menampakkan perhiasan dan kecantikannya. Maknanya kena tutup, yang wajib tutuplah. Tapi dia menunjukkan yang kadang-kadang tu para muslimin dan muslimat, kadang-kadang tu termasuk yang kata tabarruj itu, mereka sengaja memakai pakaian-pakaian yang ketat-ketat. Yang ketat-ketat sampai menghinggakan menampakkan rupa bentuk badan dengan terang-terang, dengan jelas. Jadi ini di antara maksud mereka mempamerkan kecantikan mereka, yang sepatutnya benda tu ditutup. Bagi tak nampak lah, kan. Jadi kena hati-hatilah. Kadang-kadang tu dipakai pakaian, betul-betul pakaian tu macam tak pakai. Begitu. Pakaian tu macam apa? Macam kulit dia sendirilah. Maknanya apa? Terlalu ketat. Menampakkan tubuh. Menampakkan tubuh, bentuk tubuh dan sebagainya. Saya pernah dengar satu pengajian daripada guru saya lah. Guru saya mengajar dulu. Dia kata Imam Asy-Syafi'i rahimahullah telah bertanya kepada ramai orang lelaki. Ramai orang lelaki. Imam Syafi'i tanya, minta maaf saya sebut, Imam Syafi'i tanya, di manakah kata apa, tubuh badan wanita yang kau suka tengok. Ni Imam Syafi'i dia duk siasat macam ni pasal nak keluarkan fatwa lah. Nak keluarkan hukum. Maka Imam Asy-Syafi'i rahimahullah ditanya. Ditanya betul-betul, dia nak tengok setakat mana, apa jawapan. Maka ditanya,
ramai orang laki-laki, jadi kebanyakan laki-laki jawab ada 3 tempat. Minta maaf saya sebut Ini kita mengaji untuk ilmu kita, pengetahuan kita Jadi Imam Syafi'i kata didapati kebanyakan laki-laki akan jawab 3 tempat yang mereka suka tengok pada badan perempuan. Iaitu yang pertama, payudara. Itu yang pertama. Yang kedua, bentuk kemaluan. Dan yang ketiga, bentuk punggung. 3 itulah. Jadi 3 itu ialah tempat yang suka dilihat oleh orang laki-laki. Jadi Imam Syafi'i kata, sebab itu bagi Imam Syafi'i rahimahullah, orang perempuan pakai seluar makruh. Makruh orang perempuan pakai seluar makruh. Tapi kalau dia ketat sangat jadi haram. Sebab tu ada yang kata nak pakai seluar bagi longgar sikit. Mana seluar yang agak besar, yang longgar, yang tidak menampakkan rupa tubuh badan. Dan boleh pakai baju yang agak labuh, t-shirt ke yang labuh, orang kata t-shirt muslimah tu, labuh sikit, yang nampak, yang boleh menutup bentuk kemaluan dan punggung. Tu Jadi kita ni, kebanyakan muslimat sini kira tutup baiklah. Yang kita nak peringat ni pada anak-anak kita lah. Anak-anak kita lah. Anak-anak perempuan kita lah terutamanya. Tu. Supaya mereka sentiasa menjaga. Menutupi lah. Sebab bahaya kalau di muslimin dan muslimat kalau sekiranya didedahkan, takut-takut jadi perkara yang tak elok lah. Tu perkara yang tak elok, perkara yang boleh menyebabkan berlaku perbuatan zina dan sebagainya. Tu dia. Jadi itulah para muslimin dan muslimat. Tapi kalau kita tengok zaman sekarang, macam yang saya sebut pada yang lepas, kajian-kajian pada hari ini, orang perempuan pun pada hari ini suka melihat orang lelaki-lelaki. Sebab itu pada ayat ni Allah kata orang perempuan jaga pandangan. Sebab itu kadang-kadang orang perempuan pun pada hari ini mereka suka melihat lelaki-lelaki yang bertubuh, berpakaian ketat, pakai seluar ketat. Jadi maknanya hukum, tak tahulah kan, kita bukan mufti. Tapi kalau faham di sini, kalau ikut kaedah Imam Syafi'i tadi, rahimahullah, rasa-rasanya orang lelaki hari ni pun tak boleh pakai lah ketat-ketat ni. Ketat-ketat ni lah. Yang menampakkan rupa, pakai seluar sampai menampakkan rupa bentuk kemaluan. Ataupun nampak rupa bentuk punggung dia, terang-terang jadi rasanya benda ni bahaya dah sekarang lah. Jadi zaman hari ni, akhir zaman ni, itulah yang berlaku jadi kita mana kita ni kembali balik kepada apa yang Allah suruh. Maknanya Allah kita ikut apa yang Allah sebut lah. Itulah laki-laki sadar macam saya lah, sadar kan, orang bimbang tu. Orang dah tengok aja. Tu dia. Baik, muslimin dan muslimat. Jadi rahmati oleh Allah. Kalau lelaki pakai JC tu Ustaz, JC. Pakai apa? Pakai baju JC. Yang bentuk Itulah. badan tu pun Itulah, itu saya sebut tadi. Kita nak kata haram tu, hukum asalnya tak haram. Hukum asalnya tak haram. Tapi takut-takutlah zaman sekarang ni kan. Takut-takut disebabkan dipakai macam tu, ada orang perempuan yang ni lah yang naik syahwat. Dan tak mustahil hari ni laki-laki pun. Laki-laki yang tengok laki-laki lain. Zaman hari ni kan. Zaman hari ni kan pelik sangat. Ada laki-laki lain suka laki-laki. Na'udzubillah. Itu yang bahaya tu. Perempuan pun begitu. Saya mengajar, ialah saya sebut yang lepas kan, saya mengajar budak-budak pondok muslimat semua adalah budak-budak lah. Jadi kadang-kadang budak-budak perempuan ni jumpa saya ramai-ramai. Dia dengan saya rapat lah, mereka suka. Sebab saya ni mengajar, saya tak garang. Saya mengajar ni suka buat lawak kan. Jadi mereka berani meluahkan apa-apa yang ada pada mereka, pada saya lah. Jadi antaranya mereka mengaku sendiri.
Mereka kata bila hafal Quran tu saja duduk depan-depan lelaki yang disuka, dia tengok kan. Saya baca tengok lelaki tu. Saya baca tengok lelaki tu. Berkali-kali lah. Tu dia tengok pelajar lelaki-lelaki lah. Dia minat lelaki-lelaki tu. Tu. Jadi maknanya itu keadaan yang berlaku hari ni kan. Pada hari ni tu budak-budak tahfiz tu kaji pondok pakai purdah semua. Tu. Tapi nak kata keinginan tu ada macam tu. Budak-budak belasan tahun. Tu kita bimbang tapi bila kita bagi nasihat, kita ajar elok-elok, mereka terimalah. Selebih kita serah pada Allah lah kan. Kita pun tak tahu bila mereka cuti macam mana, bila mereka dah habis belajar macam mana, kita pun tak tahu. Begitu. Jadi maknanya muslimin dan muslimat, maknanya jagalah. Jaga kita kembali yang Allah suruh ni. Allah kata yang pertama tadi, jaga pandangan, jaga kemaluan, dan jangan menzahir, menunjukkan perhiasan kecuali yang zahir, iaitu muka dan penggelangan tangan, dan elakkan daripada bertabarruj, berlebih-lebihan, kata make up dan sebagainya, berlebih-lebihan. Kalau sikit-sikit tak apalah, tu nak tutup apa yang patut tu tak apalah, tapi tak boleh berlebih-lebihan. Kita nak lebih-lebih sangat make up, depan suami pun tak apa, tak apalah depan suami. Nak make up satu lori pun tak apa depan suami ni. Sampai suami pun lari kan. Terkejut tengok. Tu. Tu tak apa. Depan suami tak apa. Tak ada hal. Jadi itulah. Jadi makna itulah para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Jadi ayat yang kita baca pada hari ni. وَلْيَضْرِبْنَا بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. Yang bermaksud dan hendaklah tutup mereka itu perempuan dengan tudung kepala mereka itu atas leher baju mereka itu, yakni kepala dan tengkuk dan dada. Tu dia. Baik, jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, ayat ni Allah Ta'ala perintahlah yang membimbing orang perempuan yang beriman supaya menutup sebahagian daripada perhiasan batin. Itu perhiasan yang tersembunyi di tubuh badan mereka dengan memakai tudung. Ayat ni tentang perintah bertudung lah. Jadi pada ayat ni ada perkataan bi khumurihinna. Bi khumurihin ni tudung lah, ataupun asalnya khimar. Khimar ni kira tudung lah yang ditutup. Bukan khamar tu arak, ni khimar. Bahasa Arab ni dia tukar baris ubah makna dah. Tu bahasa Arab tu, walaupun ejaan sama tapi kalau tukar baris dia berubah makna. Khamar arak. Bila kata khimar, dia adalah kain tudung. Khimar itu tudung para muslimin dan muslimat. Ada soalan ni? Saya tak nampak lah soalan ni. Ada soalan ke tadi? Ada, kalau soalan dalam dia etika pemakaian mengikut syarat bagi seorang wanita muslim. Tutup aurat tak ada. Bukan soalan. Khimar tudungnya labuh yang menepati syarat. Ya. Betul lah tu. Tu khimar mana tudung yang labuh. Baik, jadi Allah jelaskan pada ayat ni supaya melabuhkan tudung sampai menutupi leher dan dada. Itulah ayat ni. Jadi kata Imam Al-Qurtubi rahimahullah, dia kata ayat ni turun sebagai panduan dan teguran kepada orang perempuan Islam yang dahulu yang menutup kepala mereka dengan khimar atau tudung dengan melabuhkannya ke belakang sehingga menyebabkan bahagian dada terbuka, leher dan telinga juga kelihatan. Ini kata Imam Al-Qurtubi. Sebab dia kata dulu di zaman Nabi SAW ada orang perempuan Islam dia pakai tudung labuh. Tapi masalahnya tudung itu mereka bawa ke belakang.
Faham tak? Tudung tu dibawa ke belakang. Bawa ke belakang menyebabkan nampak dada. Mendada lah, dada, leher, telinga juga. Maksudnya dia pakai tudung tu kira dekat tutup kepala je. Tutup kepala, labuh tu labuh. Tapi tutup kepala, lepas tu dia pusing belakang yang labuh tu. Labuh tu kira sampai ke bawah lah, ke belakang. Tapi hanya di belakang saja menyebabkan terbuka dada, leher, telinga. Boleh bayang tak? Para muslimat, kita sedar tak? Benda tu berlaku hari ni balik. Sungguh tak? Sungguh tak? Jadi maknanya, ini yang kata Asy-Syaikh Said Qutb rahimahullah dalam kitab Fizilal, dia kata sekarang ni dah kembali balik jahiliah moden. Tu dia. Sebab dia kata jahiliah dulu, jahiliah dulu, orang perempuan ni mereka pakai dalam keadaan terdedah dada dan leher. Tu dia. Kadang-kadang mereka ni sengaja mendedahkan badan mereka. Lepas tu mereka lepaskan rambut belakang mereka. Tujuan mereka ni pasal apa? Pasal nak menaikkan syahwat laki-laki. Tujuan mereka. Dan kemudian kalau mereka pakai tudung macam tadi lah. Kata Syekh Qutb, kalau mereka pakai tudung, mereka akan buat macam tu. Pakai tudung kepala, tapi mereka pusing ke belakang yang panjang. Pusing ke belakang. Jadi menyebabkan terdahlah leher, dada, telinga semua. Jadi kata Syekh Qutb, yang ni sekarang, itu jahiliah dulu. Sekarang dah kembali balik. Dia kata hari ni lebih pada jahiliah moden. Tu dia. Jadi maknanya kita pakai elok-elok lah kan, muslimin dan muslimat. Cuma kita nak sebut satu lah saya ingat lagi. Almarhum Datuk Ismail Qamus rahimahullah. Pernah dulu masa dia jadi YB Datuk Ismail Qamus pernah jadi YB di Kobat Setia tahun 1999. Jadi masa tu dipanggil lah kami ustaz-ustaz ni, dipanggil ustaz-ustaz untuk beri selama 2 hari datang ke pejabat dia buat kelas pengajian lah, kelas pengajian perubatan Islam sebagainya lah selama 2 hari. Jadi masa tu saya sekali lah, saya ramailah ustaz-ustaz yang ada masa tu. Jadi sebenarnya Ustaz almarhum Ustaz Ismail Qamus jemput tu dia nak tubuhkan ni lah perubatan Islam tu, perubatan Darussalam. Pernah dengar tak perubatan Darussalam? Tu Ismail Qamus. Yang Datuk Arundin rahimahullah Darussyifa. Dia Ismail Qamus Darussalam. Saya generasi pertama Darussalam. Saya generasi pertama. Kami orang pertama sebenarnya. Tapi saya tidak aktif lah. Saya hanya ambil teori je, ambil praktikal. Sebab teori 2 hari je dengan almarhum Ustaz. 2 hari je teori. Lepas tu 40 hari praktikal. Saya dengar 40 hari tu yang saya tak nak tu. Tu dia. Jadi saya ambil teori cukup lah. Lepas tu almarhum Ustaz Ismail kata, bila kita dah ada ilmu ni, dah reti semua, kalau orang panggil 3-4 pagi, kena pergi dia kata. Allah dengar tu saya cancel lah. 3-4 pagi baru tidur. Gitu. Jadi gitulah. Jadi saya tak teruskan Darussalam tu, saya tak teruskan, hanya ambil teori saja. Tu muslimin dan muslimat. Jadi dalam pengajian tu Datuk ada cerita lah. Dia kata sebab yang datang tu semua ustaz. Dia bagi sedikit nasihat. Pengalaman dia sebagai orang lama. Dia kata saya dia berceramah lama puluh-puluh tahun kan. Dia kata ada je dulu, dia kata mengajar orang perempuan kan, mengajar orang perempuan yang datang mengaji tu tudung pun tak pakai. Tudung tak pakai tudung pun tak betul. Tapi saya tak pernah pun sound mereka, tak pernah. Saya tak pernah. Saya ajar je, saya ajar elok-elok, saya ajar baik-baik. Lama-lama dengan sendirinya mereka pakai tudung. Tu dia. Mana Datuk almarhum ni nak ajarlah para pendakwah ni, kalau ada kes-kes macam tu jangan terus serang. Kita ajar je. Kita ajar ya step by step. Sebab mereka nak berubah ni kadang-kadang bukannya senang.
Mereka dah datang dengan majlis ilmu dah kira okey sangat dah tu. Kalau mereka dah datang majlis ilmu, mereka dah okey sangat dah tu. Jadi peluang kita tu kita sampaikan dengan cara yang baik-baik kan. Bukan kita sound. Ni tak pakai tudung ni ahli neraka ni. Janganlah pula. Kita tak pakai tudung pergi halau keluar. Tak boleh lah. Biar dia masuk. Dia tak pakai tudung sekali mana pun, dia pakai sesi tara mana pun, kalau dia mari majlis ilmu kita, biar dia duduk. Kita raikan. Kita raikan, kita ajar sikit-sikit dan sebagainya. Tu. Muslimin dan muslimat. Saya dulu tahun 90-an dulu, saya pernah ambil lah part time diploma Islamic Studies dekat UIA. Dekat UIA PJ. Saya ambil part time untuk ambil diploma Islamic Studies. Jadi semuanya dalam bahasa Inggeris lah kan. Konon-kononnya baguslah tu kan, saya pergilah kan. Yang saya nak cerita ni dalam kelas saya tu antaranya ada yang bukan Islam. Ada yang bukan Islam dia nak mengaji tentang Islam. Jadi para pesyarah saya ni memang bagus. Semua orang luar, daripada Arab, daripada Bosnia pun ada. Itu semua pesyarah luar belaka. Jadi walaupun para pesyarah ni tahu ada seorang dua yang datang tu bukan Islam, tapi mereka tak pernah menyerang. Tak pernah menyerang lah yang kata apa, tak pernah menyerang apa yang datang tu, yang bukan Islam tu. Jadi para pesyarah ni dia ajar je tentang Islam, dia ajar lah. Sampai satu hari sedang kami tengah berehat, tengah duduk-duduk, tak masuk kelas lagi. Tiba-tiba yang bukan Islam tu datang, yang bukan Islam tu datang, tiba-tiba dia bagi salam. Assalamualaikum, dia bagi salam. Rupanya dia dah masuk Islam. Alhamdulillah. Maknanya daripada pengajian yang dia datang tu, dengan cara pendekatan para pesyarah itu, akhirnya dia yang pada asal bukan Islam, akhirnya masuk Islam. Tu kaedah kita. Maknanya saya nak sebut di situ, bila ada orang macam tu yang mari dengar pengajian kita, walaupun dia berpakaian pelik sebagainya, kita raikan. Sebab ada saya pernah dengar satu isu, tengah-tengah duduk satu kuliah di satu masjid, ni ustaz lain lah, berkuliah-kuliah dengan satu masjid, tiba-tiba ada seorang budak muda masuk. Budak muda masuk tu pakai pakaian pelik lah, pakaian pelik. Tengah-tengah kuliah tu ustaz tu sound budak tu. Di kelayak ramai. Tengah-tengah kuliah tu, di sound budak tu. Budak tu malu lah, budak tu keluar. Saya rasa apa untung kita dakwah macam tu. Apa untungnya? Lepas tu kita raih je. Syukurlah pada Allah Ta'ala. Tu, syukur. Pasal budak ni dapat datang dengar pengajian kita kan. Mungkin mudah-mudahan dia dapat hidayah. Kalau kita dah serang macam tu, akhirnya dia terus tahu hati lah. Dia kata, apa nak pergi masjid pun orang tak suka, orang benci, orang meluat dengan aku. Tu dia. Jadi benda tu tak kenalah. Jadi itu sebagai tambahan lah. Benda tu gubernur iman ni kan, nak meluaskan dakwah kita, kita dekat je dengan orang macam ni. Dengan cara yang baik, cara yang berhemah, cara yang terbaik lah, supaya mereka boleh mengikut kita. Baik. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, dalam satu hadis riwayat Imam Al-Bukhari daripada Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, dia kata, semoga Allah Ta'ala merahmati orang-orang perempuan muhajirin yang awal. Ketika turun ayat ni, kata Sayyidatina Aisyah, itu ayat wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin. Mereka segera mengambil kain-kain yang ada pada mereka lalu berkelubung dengannya. Ni hadis sahih Bukhari macam mana kata Sayyidatina Aisyah, hebatnya para wanita muhajirin yang awal masa turun ayat ni, mereka cepat-cepat mengambil kain-kain yang ada pada mereka, lalu mereka pun tutup dengannya. Maknanya ini kata perintah Allah, cepat-cepat mereka melaksanakan perintah Allah itu.
Itu hebatnya. Jadi para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Ta'ala, itu nak kata sifat orang perempuan yang beriman pada Allah. Tu. Mana bila saja mereka mendapat perintah Allah macam tu, tanpa berlengah lagi, tanpa memberi alasan lagi, mereka terus melaksanakan. Mereka cari kain mereka, cepat-cepat mereka tutup kepala mereka. Baik. Yang mana para muslimin dan muslimat, seorang sahabiah yang bernama Safiyah binti Syaibah. Dia kata satu hari ketika kami bersama Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha. Pada masa itu kami duk tengah sembang-sembang, duk sebut-sebut pasal kelebihan orang-orang Quraisy. Orang wanita-wanita Quraisy lah. Maknanya para perempuan ni duk sembang-sembang pasal kelebihan orang perempuan Quraisy. Kami duk pujilah. Mereka ni hebat, mereka ni bagus, sebagailah. Bila kami duk sembang-sembang macam tu, tiba-tiba Sayyidatina Aisyah menyampuk, mencelah. Aisyah kata, dia kata betul, aku setuju. Memang orang perempuan Quraisy ada kelebihan. Ada kelebihan. Tetapi kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, dia kata apa? Dia kata, demi Allah, sesungguhnya aku tidak pernah melihat orang perempuan yang lebih baik daripada perempuan Ansar. Tu dia. Dari segi kuatnya iman dan pegangan mereka terhadap Al-Quran. Kenapa? Sebab kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, dia kata bila Allah turunkan ayat ni yang kita baca ni, wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin ni, serta merta suami-suami mereka balik dan membacakan kepada mereka apa yang Allah turunkan kepada mereka, kepada anak perempuan mereka, kepada saudara perempuan mereka, dan pada semua kaum kerabat perempuan mereka, sehingga tiada seorang perempuan pun daripada mereka melainkan bergegas mencari apa saja kain yang ada di keliling mereka. Tu. Ini nak membuktikan iman kepada apa yang Allah turunkan. Maka jadilah mereka orang-orang perempuan yang bertudung bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam seperti sekumpulan gagak hitam berada atas kepala mereka. Ini hadis sahih. Riwayat Imam Al-Bukhari. Dalam kitab tafsir Ibnu Katsir dicatat akan hadis ini. Tu dia. Jadi nak kata ni, maknanya masing-masing orang perempuan di zaman Nabi ni ada kelebihan lah nak sebut. Orang perempuan di zaman Nabi SAW. Yang Quraisy ada kelebihannya. Perempuan Quraisy ni ada kelebihan. Tapi kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, dia kata lagi hebat orang perempuan Ansar. Lagi hebat. Bila saja dibaca saja ayat Quran ni pada mereka, tanpa berlengah lagi, mereka cepat-cepat duk cari kain, tutup. Ini nak buktikan mereka ni benar-benar membenarkan ayat Allah, benar-benar mereka beriman dengan apa yang Allah turunkan. Sampai mereka ni kira berada keliling Nabi pakai tudung lah. Sampai Aisyah beri ibarat macam sekumpulan gagak hitam. Maknanya ramailah semua orang perempuan pada masa itu telah memakai tudung dengan baik. Itu contoh. Nak kata para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, orang-orang perempuan yang beriman kepada Allah. Baik. Jadi muslimin dan muslimat, kita kembali balik nak cerita sikit pasal khimar tadi. Khimar. Tadi kita baca ayat tadi, wal yadribna bi khumurihin. Khumur. Al-khumur. Khumur ini kata jamak daripada perkataan khimar. Khimar tadilah. Dan ini khimar, kain tudung yang
menutup kepala lah. Tutup rambut, leher dan dada mereka. Baik. Kata Imam Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala, dia kata lagi. Ibn Katsir kata, khimar ada nama lainnya. Nama lainnya ialah al-maqani', iaitu kain yang memiliki ujung-ujung yang dijulurkan ke dada wanita. Tu. Untuk menutupi dada dan payudaranya. Maknanya pakai itu sampai menutup payudara. Perkara ini dilakukan untuk menyanggahi syiar wanita jahiliah. Tu. Kerana mereka tidak melakukan yang demikian. Bahkan wanita jahiliah dulu berjalan di hadapan para laki-laki dalam keadaan terbuka dadanya. Tidak tertutup sesuatu pun. Kadang-kadang diperlihatkan lehernya dan ikatan-ikatan rambutnya dan anting-anting yang ada di telinganya. Ini dari tafsir Ibn Katsir, tafsir Al-Quran Al-Azim, muka surat 379 jilid yang ketiga. Jadi makna itulah para muslimin dan muslimat yang dijelaskan oleh Ibn Katsir rahimahullahu ta'ala. Maknanya kita nak menyanggai syiar wanita jahiliah. Orang jahiliah dulu, perempuan jahiliah dulu, bila berjalan depan orang laki-laki, mereka pakai pakaian yang akan terbuka dadanya. Terbuka dada. Dan memang tak ditutup sesuatu pun. Saja memperlihatkan leher, ikatan-ikatan rambut mereka dan anting-anting yang ada di telinga mereka. Sengajalah nak tunjuk. Itu. Ini yang kita sebut tadi. Ini zaman jahiliah dulu. Tapi perkara ni berulang balik pada hari ni. Yang kata jahiliah moden pada hari ni. Muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah. Jadi itu yang berlaku hari ni. Yang berlaku hari ni maknanya mereka sengaja menunjukkan. Kita kena ingat kita kena ingat selalu pada orang perempuan dalam hadis yang sahih riwayat Imam Muslim, kan kata Nabi SAW, aku lihat ketika dimi'rajkan oleh Allah Ta'ala, aku lihat di antara yang paling ramai dalam neraka ialah orang-orang perempuan. Tu. Kita baca kitab Muhimmah fi ilmi hadis Nabi SAW. Kitab Muhimmah ada mengaji tak? Ada belajar tak? Ada. Dah kacau dah. Khatam dah? Saya belum. Bagus. Belum lagi? Tak apalah. Jadi kalau dah khatam tu okeylah. Boleh ulang balik kitab tu. Sebab kitab Muhimmah ni kitab yang bagus untuk orang perempuan lah. Jadi dalam kitab Muhimmah ada meriwayatkan satu kisah bila Nabi SAW balik daripada Mi'raj, Isra' dan Mi'raj. Maka satu hari Nabi SAW menangis di rumah, menangis Nabi SAW. Jadi pada masa itu Fatimah Zahra radhiyallahu anha, dia tengok Nabi menangis, dia terkejutlah. Dia tanya, wahai ayah Rasulullah, pasal apa menangis ni? Nabi kata, aku teringat bila aku di Mi'raj hari itu, aku teringat aku nampak neraka kan. Bila aku nampak neraka, jadi yang ramainya orang perempuan lah dalam neraka ni, kata Nabi SAW. Bila saja Nabi kata macam tu, Fatimah pula menangis. Sebab dia perempuan kan, dia pun menangis. Dia kata, Rasulullah, kenapa jadi macam tu? Kenapa? Nabi sebutlah beberapa perkara Di antaranya, ni kena ingat di antaranya kerana ramainya orang perempuan yang tidak taat kepada suaminya. Itu di antaralah. Maknanya tidak taat pada suami. Kita kena ingat para wanita sekalian, suami itu ialah syurga antunna. Syurga kamu semua. Suami itu. Kena ingat suami itu syurga kamu semua. Walaupun suami itu orang kata kurang daripada kita, walaupun suami itu mungkin ada tak baik dia, tapi kena ingat itulah syurga kita. Jadi maknanya mentaati suami ni perkara yang besar untuk orang perempuan. Nabi dah kata,
Orang perempuan ni taat Allah dan Rasul dan suami, jagalah maruah syurga. Syurgalah untuk mereka. Itu je. Kan, muslimin dan muslimat. Sampai nak kata apa, para muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah, sampai bila ada orang-orang perempuan datang bertemu dengan Nabi, mengadu ke Nabi Rasulullah, kenapa dalam Islam ni laki-laki macam lebih pada perempuan. Laki-laki macam boleh banyak pahala lah. Boleh banyak pahala. Begitu. Boleh sembahyang jemaah, boleh berjihad, sebagainya. Nabi kata apa? Nabi kata para isteri, kalau dia redha lah suami dia pergi solat jemaah, berjihad, semua yang suami dia buat, orang perempuan isteri akan dapat pahala-pahala itu. Senanglah. Maknanya apa? Mereka tak perlu sampai ke tahap nak buat macam orang lelaki-lelaki. Bila lelaki-lelaki buat, para isteri akan dapat juga pahala-pahala. Begitu. Ada yang tanya tadi, kalau perangai suami jahat kan? Kalau perangai suami jahat kena sabarlah. Itu dia. Macam apa? Macam Asyah binti Muraham. Asyah siapa? Isteri Fir'aun. Isteri Fir'aun. Yang beriman pada Allah. Memang ujian. Melainkan kalau jahat sangat-sangat, orang kata apa, tidak, nafkah pun tak bagi, anaknya isteri, jahat lah. Jadi ada hak-hak wanita yang boleh digunakan. Antaranya boleh tutup fasah dan sebagainya lah. Yalah, memang ada suami macam tu sekarang kan. Ada suami macam tu yang yalah yang apa kata, yang tidak tunaikan tanggungjawab, mengabaikan isteri, mengabaikan anak-anak kan. Tu dia. Dah lah mengabaikan anak-anak, mengabaikan isteri, nafkah tak bagi, tiba-tiba nak kahwin lagi. Tu kan pening macam tu. Ada suami macam tu kan. Dari segi nafkah isteri tak bagi, anak-anak tak bagi, tak kerja tak apa, isteri yang menanggung. Tu dia. Tiba-tiba orang kata nak kahwin lagi satu. Itu dia. Itu beratlah tu. Ada yang tak kena lah tu. Jadi kalau isteri terus dianiaya, boleh ambil hak kita iaitu boleh kita tuntut fasah dan sebagainya. Baik. Jadi itu Nabi sebut. Nabi kata tu antaranya sebab ramai yang masuk neraka. Dan antara lain sebab banyak nak masuk neraka, kata Nabi SAW, kerana mereka menunjukkan kecantikan mereka. Maknanya apa? Tidak menutup aurat. Mereka mempamerkan kecantikan mereka. Mereka buka habis tubuh badan mereka, tunjuk pada orang lelaki-lelaki. Ya, badan mereka cantik. Memang tujuan mereka ni, orang kata nak tarik perhatian orang, menaikkan syahwat orang lelaki-lelaki. Masa Nabi di-mi'rajkan, Nabi tengok tu. Nabi kata, Nabi SAW, Nabi kata apa? Nabi kata, bila aku tengok neraka, aku nampak orang perempuan ramai ni. Ramai dalam neraka. Ada antara mereka ni yang makan diri sendiri. Kena bakar dalam neraka, sambil kena bakar tu, dia makan diri sendiri. Makan. Dia makan diri sendiri. Pelik sangat. Sakit lah. Kena bakar sakit dah. Lepas tu duk gigit di sini. Gigit tangan, gigit kaki. Tu. Nabi tanyalah malaikat Jibril, pasal apa jadi macam tu, pelik sangat ni. Malaikat Jibril kata, itulah orang perempuan dekat dunia dahulu. Dia suka menunjukkan tubuh badannya. Menunjukkan kecantikan dia. Dengan jalan berlenggang-lenggok kan. Menunjukkan bentuk tubuh badan mereka. Tujuan menaikkan syahwat orang lelaki-lelaki. Jadi bila mati tak sempat bertaubat pada Allah, jadi macam tu lah. Tu kita kena ingat. Sebab itu kita para muslimin dan muslimat, kan, kita maknanya kita hindarlah kan. Jaga macam kita sebut tadi pada anak-anak kita, lebih-lebih lagi pada anak-anak kita lah, anak-anak muda kita. Lebih-lebih lagi kita peringatkan mereka selalu. Sebab perkara ni perkara yang besar. Baik. Sebab disebut tadi, perbuatan macam tu makin berlaku hari ni. Sebab kadang-kadang zaman sekarang ada TikTok kan, lagi banyak lah ditunjuk dengan sengaja tubuh badannya. Sengaja je tunjuk. Nak menunjukkan cantiknya rupa badan dia, tubuh badan dia. Dia sengaja. Kadang-kadang tu pakai seksi ni, terbelah habis ni.
adalah netizen komen, bagi nasihat. Bagi nasihat lah, bagi peringatan. Tapi makin bagi nasihat, dia makin tunjuk lagi pelang dia. Ada yang macam tu. Sebab dia kata nak tunjuk hebat, macam nak mencabar pula. Itu yang kata akhir zaman lah para muslimin dan muslimat. Hati-hatilah, hati-hati. Baik. Jadi itu yang kata al-khumur ataupun khimar. Maksudnya kain tudung yang menutup kepala sampai ke leher, sampai ke payudara. Itu. Kemudian pada ayat ini ada perkataan ala juyubihinna. Ala juyubihin ni maksudnya apa orang kata belahan. Ini jamak daripada perkataan jahit dan belahan yang apa belahan baju dari leher hingga ke dada. Itu bahagian atas baju yang dibuat untuk memasukkan kepala ketika memakainya. Itu dia. Jadi kalau kata Imam Ibn Katsir, Imam Al-Qurtubi, Imam As-Sabuni, ni semua ulama-ulama ni. Imam Ibn Katsir ada tafsir Ibn Katsir, Imam Al-Qurtubi ada tafsir Al-Qurtubi, Imam As-Sabuni ada kitab Ayat Ahkam. Ini semua ulama tafsir yang terulung. Imam As-Sabuni baru je meninggal tahun lepas. Yang lain itulah lama lah, Ibn Katsir, Ibn Qurtubi itu lama dah. Jadi dia kata yang dimasukkan al-juyub itu sebagai dada dan leher. Al-juyub, juyub bidin tu dada dan leher. Ini nak kata sekaligus menjadi dalil bahawa dada dan leher perempuan adalah aurat. Leher dan dada adalah aurat perempuan. Jadi diperintahkan supaya dilabuhkan tudung hinggalah menutuplah dada payudara tu. Jangan dilihat oleh laki-laki. Tu dia. Jadi para muslimin dan muslimat, saya nak tanyalah, saya nak tanya pandangan lah. Saya pun tak tahu benda ni. Baru-baru ni ada orang tanya dalam satu grup. Bukan tanya pada saya lah, dan masuk dalam grup. Orang tanya pasal telekung. Telekung apa dah, nama jenama apa saya tak tahulah, telekung tu. Tapi telekung tu bila pakai, dia macam melekat kat dada, kat badan, kat dada. Apa dia? Kain likra, Ustaz. Kain lekra. Lekra. Macam bunyi. Jadi Laikra. Bola apa pun. Baik, jadi itulah para muslimin dan muslimat. Jadi sebab dia kata kadang-kadang telekung tu menampakkan rupa tubuh badan. Jadi saya tak tahu, saya tak tahu benda tu. Sebab saya tak nampak, saya tak bayang, tak boleh bayang macam mana yang dimaksudkan. Jadi apa pandangan? Hari ni saya nak tanya para muslimat, apa pandangan? Jangan tanya saya jangan tanya saya. Saya nak tanya para muslimat lagi ni. Apa pandangan? Boleh ke pakai lekra? Saya memang menolak laikra, Ustaz. Tudung, telekung, baju memang saya tolak, melekat betul. Ya, dia melekat. Dia kalau yang perempuan kurus betul, kalau potongan badan dia tak nampak yang mana terbonjol-bonjol tu selamat lagi lah. Tapi kalau yang berbadan besar elakkanlah. Okey. Jadi mana itu satulah. Ada lagi nak beritahu. Kalau pada pendapat saya, kalau pakai dekat rumah ataupun dalam surau yang tertutup, lelaki tak nampak, okey lah kot. Ya, okey. Kalau macam dalam masjid tu, kalau boleh jangan pakai lah. Yalah, jadi itulah maknanya mungkin itulah jawapannya kan. Maknanya orang perempuan lebih tahulah. Maksudnya kalau kita umum ni lebih baik kita elak lah. Kita elak. Macam disebut oleh Puan Azrina tadi, kalau kata apa, yang kurus mungkinlah tak nampak. Tapi kalau kita gempal sikit ni, menampakkan. Memang juga kan, menampakkan. Jadi sebab itu benda tu boleh dielakkan lah. Mungkin benda ni saya tak tahulah. Mungkin benda ni boleh naik kepada pihak mufti kot. Kalau boleh bawa lah saya usulkan. Biar para mufti fatwa mereka berbincang lah benda tu kan. Mereka bincang kalau fatwa kata boleh, boleh lah. Kalau tak boleh lah sebab benda tu
yalah, takut timbulkan benda yang tak elok kan. Jadi maknanya saya pegang lah apa yang diberi jawapan tadi itu, mungkin itu jawapan yang tepat lah. Tapi macam mana pun, disebabkan benda ni makin banyak orang pakai, jadi mana pihak authority lah, pihak mufti, mari fatwa ni kena ambil tahu benda tu. Dia sejuk Ustaz. Sejuk kainnya lembut. Kainnya lembut, sejuk. Sejuk. Lepas tu tengok kalau je orang pergi umrah apa tu dia orang suka pakai benda tu. Pasal sana panas kan. Tapi itulah gitu. kalau dekat Masjidil Haram pun pada pakai melekat-melekat macam tu. Kat cantik lah. Cantik lah. Itulah. Tapi itulah maknanya bila dah jadi umum macam tu, maknanya kena ada fatwa kan. Sebab saya takut juga, takut jadi apa tau, jadi satu kaedah namanya umum balwa. Sampai satu tahap benda tu dah jadi biasa. Jadi biasa dia tak ada apalah. Tapi orang kata jadi biasa, takut orang lain yang tengok menaikkan nafsu juga. Takut juga ada macam tu kan. Tu Muslim nikmat. Lagi satu Ustaz, yang jadi pilihan tu sebab dia tak payah gosok. Dia bawa bungkus macam mana pun dia tak kedut. Dia tak gosok. Dia senang lah Dia senang dia tak ramai perempuan suka tu, mudah. Yalah. Itulah. Jadi itulah maknanya, yalah kita fikir-fikirlah. Maknanya mana yang untuk menyelamatkan diri kita dan keluarga kita lah. Gitu dah. Takut juga kalau kita nak ibadat. Tapi takut-takut Allah tak terima pula. Jenuh pula tu. Kan? Muslimin dan muslimat. Jadi maknanya insyaAllah kita cek balik nanti. Mungkin ada fatwa kot, nanti saya cek balik kot ada pandangan-pandangan lain pandangan-pandangan lain daripada ulama semasa kita yang menyatakan bab ini. Jadi insyaAllah jadi itulah untuk hari ini, cukup sekali itu. Saya nak masuk ke kuliah yang seterusnya, insyaAllah. Jadi satu soalan saja. Ada? Ustaz. Ya. Kan tu perempuan disuruh untuk menundukkan pandangan kan? Adakah termasuk juga menundukkan pandangan bila kita tengok jiran ke siapa-siapa yang macam ada beli kursi baru ke, suami dia baik ke, macam tu? Baik, jadi para muslimin dan muslimat, benda tu kalau tidak menaikkan nafsu tak apa kan. Sebab Nabi SAW pernah izinkan Sayyidatina Aisyah melihat orang-orang Habasyah, laki-laki Habasyah ni main pedang. Nabi benarkan main pedang kan. Jadi benda tu tidak menaikkan syahwat. Jadi Nabi benarkan, tak ada masalah. Jadi kalau nak tengok jiran apa beli benda baru ke apa kan, bolehlah tengok kan. Kita bersyukur kerana jiran kita dapat benda-benda baru. Jangan tengok dengan kedengkian. Yang salah tu bila tengok dengan kedengkian. Tu tengok member tu beli baru, kita pun dengki. Kita duk cakap dekat suami kita ni mesti makan rasuah lah tu. Makan rasuah lah tu, dapat duit banyak tu. Itu jadi lain lah tu. Tak boleh. Jadi nak tengok, ulama ajar bila saja nampak orang kita, kawan-kawan kita, jiran ke apa dapat nikmat, kita bersyukur. Bersyukur dengan nikmat yang Allah beri ke dia, ke orang tu. Sebab benda tu akan datang balik kepada kita. InsyaAllah. Jadi sebab itu nak tengok macam tu boleh. Yang penting jangan ada syahwat. Yang kedua jangan melihat dengan kedengkian. Begitu. Okey. Kalau bisa katakan ustaz jiran saya. Lepas tu saya tengok ustaz macam baik je kan. Lepas tu saya cakap dengan suami saya, cuba tengok ustaz tu macam baik je, kenapa tak nak jadi macam dia? Satu contoh. Ataupun macam isteri ustaz beli perabot kan. Bila nak belikan perabot macam isteri ustaz tu beli? Macam tu. Ya, boleh kalau kita nak cakap suami gitu, boleh. Tapi dengan cara yang baik lah. Kita melihat tu nak ambil contoh jiran kita baik kan. Kita nak macam kebaikan yang ada pada jiran kita. Boleh macam tu. Beritahulah pada pada suami kita kan. Tapi cakap apa jangan sindir suami. Itulah abang ni. Tu marah suami kan. Itu tak boleh. Dan satu lagi, nak minta sesuatu, minta yang suami mampu. Sebab ada hadis Rasulullah kata,
kebinasaan suami ni disebabkan isteri akhir zaman ni. Pasal apa? Dia minta benda yang suami tak mampu. Sampai suami terpaksa buat benda haram untuk mendapatkan benda tersebut. Jadi mana kita kena memahami keadaan suami tersebut. Begitulah. Wallahu alam. Jadi insya-Allah. Assalamualaikum Ustaz. Satu soalan last. Saya nak kulas seterusnya. Last satu. Okey, kita disuruh tutup aurat, tutup kepala hingga dada. Tapi zaman sekarang orang perempuan muka dia tu putih mulus, cantik, mata berkala-kala. Macam mana tu Ustaz? Adakah muka itu juga part of aurat? Tak, dia muka memang asalnya tidak termasuk dalam aurat. Dia perhiasan zahir yang dibenarkan. Cumanya ulama kata kalau betul-betul muka dia menimbulkan syahwat orang, menemukan fitnah lagi besar, dia kena tutup lah. Tapi hukum asalnya tidak wajib, hukum asalnya. Tapi bila jadi macam kes tadi. Jadi kes tadi, sampai orang tengok dia sampai hilang perangan, orang jadi angau, orang jadi macam-macam kan. Jadi menimbulkan fitnah lebih dahsyat. Jadi kalau jadi macam tu, dia kena tutup lah muka dia. Begitu lah. Okey, insyaAllah. Okey, terima kasih Ustaz. Okey, sama-sama insyaAllah. Jadi saya akan pergi ke kuliah sebelah. Siapa nak join, boleh join terus. Boleh ada sama, insyaAllah. Jadi cukup sekali itu. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.